A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asa rabbukum an yarhamakum wa in uttum udnam wa ja'alna jahannama lil kafirina hasira. Inna hadzal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshirul mu'minin alladhina يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. Mudah-mudahan Tuhan kamu menimpakan rahmat kepadamu, tetapi jika kamu kembali melakukan kejahatan, nescaya kami kembali mengazabkanmu, dan kami jadikan neraka jahanam penjara bagi orang kafir. Sesungguhnya Al-Quran ini memberi petunjuk ke jalan yang paling lurus dan memberi khabar gembira kepada orang mukmin yang melakukan amal soleh.
bahawa mereka akan mendapat pahala yang besar, dan bahawa orang yang tidak beriman kepada kehidupan akhirat kami sediakan bagi mereka azab yang pedih. Dan manusia seringkali berdoa untuk kejahatan sebagaimana biasanya mereka berdoa untuk kebaikan, dan manusia memang bersifat terburu-buru. Dan kami jadikan malam dan siang sebagai dua tanda kebesaran kami. Kemudian kami hapuskan tanda malam dan kami jadikan tanda siang itu terang benderang, agar kamu dapat mencari kurniaan daripada Tuhanmu, dan agar kamu mengetahui bilangan tahun dan perhitungan waktu. Dan kami telah menerangkan dengan jelas segala sesuatu. Dan setiap manusia telah kami kalungkan catatan amalan perbuatan-perbuatannya di lehernya. Dan pada hari kiamat kami keluarkan baginya sebuah kitab dan dalam keadaan terbuka. Bacalah kitabmu, cukuplah dirimu sendiri yang hari ini yang menghisabnya. Sesiapa yang melakukan perbuatan sesuatu sesuai dengan petunjuk Allah, maka sesungguhnya ia adalah untuk keselamatan dirinya sendiri. Dan sesiapa yang tersesat, maka sesungguhnya akibat itu adalah bagi dirinya sendiri. Dan seorang yang berdosa tidak dapat memikul dosa orang lain, tetapi kami tidak akan menyiksa sebelum kami mengutus seorang Rasul. Dan jika kami hendak membinasakan sesebuah negeri, maka kami perintahkan kepada orang yang hidup mewah di negeri itu agar mentaati Allah. Tetapi apabila mereka melakukan derhaka di dalam negeri itu, maka berlakulah perkataan hukuman Allah terhadap mereka. Kemudian kami hancur leburkan negeri itu. Dan berapa banyak kaum selepas Nuh yang telah kami binasakan, dan cukuplah Tuhan yang maha mengetahui lagi maha melihat dosa hamba-hambanya. Dan kami jadikan malam dan siang sebagai dua tanda kebesaran kami. Kemudian kami menghapuskan tanda malam dan kami jadikan tanda siang untuk itu terang benderang, agar kamu dapat mencari kurnia daripada Tuhanmu, dan agar kamu mengetahui bilangan tahun dan perhitungan waktu. Dan segala sesuatu telah kami terangkan dengan jelas. Al-Isra 17 ayat 12. Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan anugerahnya kepada makhluknya dengan tanda-tanda kekuasaan yang tersusun. Antaranya adalah adanya pergantian malam dan siang, agar mereka tenteram rehat di waktu malam dan menyebar pada waktu siangnya untuk mencari penghidupan, bekerja, beramal dan bermusafir. Adanya malam dan siang itu juga untuk mengetahui perhitungan hari, minggu, bulan dan tahun. Oleh sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, agar kamu dapat mencari kurnia daripada Tuhanmu, iaitu usaha kamu dalam mencari penghidupan dan perjalanan. Ada juga ayat yang serupa dengan ini, iaitu dan agar kamu mengetahui bilangan tahun dan perhitungan waktu. Maksudnya, kalaulah yang namanya waktu itu dalam satu pengaturan dan susunan yang sama, maka bilangan tahun dan hitungan waktu itu tidak akan dapat diketahui. Sebagaimana dalam firman-Nya, katakanlah Muhammad, bagaimana pendapatmu jika Allah menjadikan untukmu malam itu terus-menerus sampai hari kiamat? Siapakah Tuhan selain daripada Allah yang akan mendatangkan sinar terang kepadamu? Apakah kamu tidak mendengar? Katakanlah Muhammad, bagaimana pendapatmu jika Allah menjadikan untukmu siang itu terus-menerus sampai hari kiamat? Siapakah Tuhan selain daripada Allah yang akan mendatangkan malam kepadamu sebagai waktu rehatmu? Adakah kamu tidak memperhatikan? Dan adalah kerana rahmat-Nya Dia jadikan untuk malam dan siang, agar kamu berehat pada malam hari, dan agar kamu mencari kebahagiaan kurnia-Nya pada siang hari, dan agar kamu bersyukur kepadanya. Surah Al-Qasas 28 ayat 71 hingga 73. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dinar harta yang kamu belanjakan di jalan Allah, dinar harta yang kamu berikan kepada seorang budak wanita,
dinar yang kamu sedekahkan kepada orang miskin dan dinar yang kamu sedekahkan kepada keluargamu, maka yang paling besar pahalanya adalah yang kamu nafkahkan sedekah kepada keluargamu. Hadis riwayat Muslim. Hadis ini memberi pengajaran antara nafkah kepada keluarga merupakan bentuk pendekatan diri kepada Allah Subhanahu wa taala yang paling besar dan paling utama. Nafkah kepada keluarga adalah wajib dan menjadi saranan taqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan kewajipan-kewajipan yang lebih dicintai Allah Subhanahu wa taala berbanding dengan yang lain. Di dalamnya ada silaturahim, menciptakan cinta kasih, persahabatan, kelembutan hati dan ucapan yang bijak. Bab-bab tentang infak sedekah di jalan Allah itu banyak. Antaranya infak sedekah di jalan Allah untuk persiapan prajurit, untuk memerdekakan hamba sahaya agar mereka mendapatkan kemerdekaan, untuk usaha orang-orang yang memerlukan dan juga orang-orang miskin. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang bersedekah dengan sebutir kurma daripada usahanya yang halal, maka Allah akan menerimanya dengan tangan kanannya, lalu dipeliharanya seperti kamu memelihara anak kambing atau anak unta, sehingga sedekahmu itu bertambah besar sebesar gunung atau lebih besar daripada itu. Hadis riwayat Muslim. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala berfirman, anak Adam telah menyakitiku. Dia suka mencela masa, padahal aku pencipta masa. Akulah yang menggilirkan siang dan malam. Hadis riwayat Bukhari. Sadaqallahul azim.